betul hardcore susah. Memang betul-betul susah. Jadi dia minta bantuan pertubuhan untuk perjuangkan nasib mereka. Mereka minta supaya pihak kerajaan dapat meluluskan usul yang akan dibawa lah. Ini salah satu, ini usulnya lah Datuk. Ada empat usul. Okey, kalau Datuk tengok lah Datuk eh. Tuntutan ini dia serupa macam Aikitra. Aikitra mana yang mempunyai simpanan lebih 100 ribu akaun satu boleh keluarkan 10%. Mana yang kurang daripada 100 ribu mereka boleh keluarkan separuh, dan separuh tu sebagai bulanan. Kita ikut konsep macam tu. Jadi sekarang ni Kepala Menteri Kewangan Sahar. Lepas tu yang pasal KWSP 2.0 ni soalan tambahan. So yang ni nak buat macam mana saya? Okay, Datuk, sekarang ni saya cuma minta Datuk bercakap di dalam Dewan tentang apa yang pertubuhan minta kepada kerajaan untuk meluluskan. Di mana Datuk, kalau Datuk tengok daripada statistik kami dapat daripada aduan 134,000 miskin bandar paling tinggi dia. Ya, maksudnya okey, apa yang dia nak, apa yang awak nak sekarang? Sekarang ni saya nak KWSP meluluskan lagi untuk pengeluaran. Sebab apa? Rakyat pencarum ni dah memang terkesan dan memang hidup mereka dah dalam lulus lagi pengeluaran. Hari tu kita bincang pasal yang 10,000 ke bawah tu, orang Melayu kita, kalau kita tak jaga dia hilang habis sehingga hari tu dia tak ada lagi. So hak ni nak tumpu ke mana ni? Hak mana ni? Ini bukan yang itu. Ini kita nak usul kepada Perdana Menteri untuk berikan kelulusan sekali lagi. Okey, kerana rakyat sekarang ni terhimpit, memang terhimpit. Tahu. Tapi jadi, kategori mana? Kategori ada usul. Ada usul depan. Ada empat usul. Ini kategori empat usul ni. Empat usul ni suruh orang dua yang tak mampu mengatakan dan tidak tertentu. Jangan dikenalkan orang yang tak tertentu. Masih kena tengok soalan juga ni ya. Saya kena tengok kalau katakanlah kalau ada soalan berkenaan dengan KWSP ni naik, then saya boleh buat lah. Terus kepada menteri yang jawab kan. Kalau soalan tak ada, nak buat macam mana lah. Kalau minta bacakan saja boleh lah tu. Bukan bahas, tak boleh. Baca dia kena buat permohonan untuk membentangkan usul. Dan permohonan untuk membentangkan usul tu 7 hari sebelum kita nak bentang. Contoh macam usul tadi ya, yang kata boleh bentang ni. Dia sebelum tu dah 7 hari dah buat. Kalau minta lah. 7 hari dah buat. Penyelukan. Macam kita nak buat usul LCS. 7 hari. Maknanya hari Senin ni baru boleh bahas. Dah usul tu dimohon pada sekian-sekian. Jadi hak ni ni, sesi akan tak dah ni. Okay. So saya akan minta, kena cari juga beberapa orang lagi. Ya, bahas. Betul. Untuk mengkong usul awak ni ya, sebab kita kena check juga. Kalau kita bahas saja-saja je tak ada value. Lepas tu kemudian speaker tolak, tak ada apa. Betul. Nak kena ada ni. Jadi itu sebab selepas ni saya nak jumpa macam mana Datuk. Datuk tak ada macam mana. Sebab saya okey je, sebab saya Datuk, nak bantu je. Datuk Aziz Zahir ni susah sikit saya nak jumpa. Dia Aziz Rahim ni lantang okey lah kalau nak boleh bawa Dewan Negara ni. Dewan Negara ni kalau saya lah apa-apa isu pun saya akan bincang dengan speaker. Isu ni okey, ada tambah nilai. Ada tambah nilai, kita panggil bincang balik. Ada tambah nilai. Isu ni ada tambah nilai. Dia tak okey, ada tambah nilai. Then baru masuk sebagai usul. Usul tu diambil perhatian oleh kementerian yang terbabit dengan isu. Contoh KWSP, MOF lah. Maksudnya kan. Okay, jadi pandangan Datuk, kalau saya okey je. Tak nak. Kalau macam apa nama ni, Aziz pun kalau dia bawa lagi power pasal dia ahli Dewan Rakyat yang dipilih. Macam kita ni ahli Dewan Negara yang dilantik.
Gengang lah sikit. Hmm. Ya, gengang lah sikit. Nanti. Tapi kalau Dewan Rakyat bawa, kuat. Betul-betul. Itu memang saya akan jumpa dengan Dato'. Awak jumpa dia dulu. Kalau dia sanggup bawa, dia bawa. Kalau dia tak sanggup, bawa datang. Okey, baik. So, ni. Jadi, Dato', ni, dia punya apa akta kita relate. So, maksudnya data-data ni betul semua? Betul. Betul. Semua dia betul. Dia orang akan check ni tau data. Kita boleh saya ada. Nanti kita kata 120,000 yang menyokong. Contohlah kan. Lepas tu, dia orang KWSP check tak? Tak ada pun macam tu. Ada data sebenar kita ada. Saya nak guna detail betul lah. Maksudnya, biar kita bawa isu tu, dia memang dia tak boleh nak petikan. Then, barulah ada nilai isu tu. Then, itu yang saya fikirkan tu. Itu yang saya dah sediakan. Tapi satu lagi saya nak tanya. Pencarum B40, masih aktif pencarum usia 24 tahun ke bawah yang mempunyai simpanan ekor 1 lebih 20,000. Dibenarkan, okey, 20,000. Kok pulang musikal. Saya baru ni ada saya nak tanya. Boleh tak KWSP mengeluar caruman tu secara bulanan? Bulanan tak boleh tu. Tak boleh. Terus terang cakap tak boleh. Tak boleh tu. Sebab apa? Dia orang sekarang ni tu dah terikat dengan hutang-hutang sekeliling. Macam-macam hutang. Lepas tu dengan sewa rumah yang tak dapat bayar. Kebanyakan tu di Selangor, di negeri yang besar ni, dia orang tak ada rumah sendiri. Dia orang menyewa tu. Okey, kalau macam tu kita buat macam ni. Minggu depan awak datang lagi sekali dengan ramai sikit, jumpa dengan majlis senator. Saya timbalan presiden majlis senator. Ramai sikit bawa yang awak bagi buat aduan lah. Lepas tu serah kat kita, then kita masuk dalam bol. Maksudnya kita flash dalam berita dulu. Mana ada aduan daripada ni. So kita boleh buat penyataan dulu sikit. Boleh. Depan lah. Boleh. Minggu depan tarikh bila tu? Hari Isnin boleh lah kot. Hari macam ni. Isnin eh? Isnin. Waktu yang sama. Jadi kami akan datang. Kata nak jumpa dengan saya. Awak pun sana. Kata nak jumpa dengan saya. Awak boleh masuk. Habis pencarum pengadu ni tadi tu. Dato' nak berapa ramai agak-agak? Awak boleh bawa. Kalau saya nak bawa, ada 20,000. Kepala lah, maksud saya ni NGO, kepala-kepala. Okay. Jadi, sekurang-kurangnya NGO berapa yang mewakili pengadu ni, berapa orang di atas kuasa awak, janganlah 2-3 orang, nampak sikit sangat. 5-10 orang, okey. Lepas tu, awak bentang. Awak bentang. So, yang pertama sekali, awak tulis surat kepada saya. Pengurusi duduk. Tak keluar dah habis lah saya. Itulah, saya memang minta tolong tu. Boleh. Kesian tu. Saya bukan apa. Saya pergi ke lapangan. Saya tengok mereka ni. Memang kesian tu. Memang nampak. Kalau kita tengok, kita nampak macam okey je layan kan. Tapi kalau kita pergi ke dalam situasi kehidupan mereka ni. Ya Allah. Oh, surat lepas tu awak WhatsApp PDF je kat saya. Boleh. Lepas tu buat macam tu. Lepas tu saya bagi masa awak present 10 minit. Apa benda yang problem tu. Presentation. Jadi perlu slide dah tu. Kami perlu sediakan slide tak? Kau nak lah tak apa lah. Tak ada slide pun. Tak ada slide. Bagi ini tak apa. Macam parlimen lah ke. So kita ada jawatan kuasa. Kita akan nilai benda tu. Then baru kita start. Boleh? Boleh. Baik. Terima kasih banyak-banyak. Tolong orang ni saya suka sangat sebenarnya. Tolong bro. Tolong rakyat. Cuma bab-bab ni kadang-kadang tu kita tak tahu sama ada government bersetuju tak bersetuju. Itu nombor dua lah. Tapi kalau untuk tengah rakyat. Tapi tu untuk tengok kalau kata sekarang ni kita biasa dengar masa tua nanti bagaimana. Nak capai 55 bagaimana nanti selepas 55? Oh, umur berapa dah? Umur berapa? 4 tahun lagi 55. 4 tahun 55. Saya 55 tu. Dia boleh keluar tapi tak buat keluar. Awak tak tahu. Datuk si kenci tu. Dia orang kata level Datuk. Dengan kami tu. Kan? Kita tak tahu lah kan. Tak terasa lah. Kategori macam Datuk ni memang tak kisah. Tapi kategori yang B40. Awak sebut tu lah B40. Sekarang ni M40 pun ada je. Terkesan. Bayangkan tu sekarang ni diorang meniaga nasi lemak tu daripada pagi sampai petang. Tak laku tu NGO Selangor.
Ini sebab kita daftar dekat ROS Selangor. Jadi dia, dia letak ni Selangor. So, dia kata, saya tak nak Selangor ni lah. Habis dia kata, memang macam gitu lah kata. Alamak. Alamak. Dah awak letak rakyat Selangor ni? Tak, ini memang dia letak ni Selangor ni. Dia kasar inovasi apa pula dia? Kita nak cakap, nak kena letak dah letak. Ni Selangor patut tak payah letak. Rakyat Malaysia lah. Ya, rakyat Malaysia. Okay, jom. Tu naik. Habis tu, sana ambil. Sebagai study tu. Okay, kita? Okay. Boleh kan? Okay, baik. Okay, baik. Hantar WhatsApp menunggu saya hari ni. Surat tu. Dia akan dekat ni. Dan untuk dia ni. Terima kasih tu. Mencari tempat kita duduk. Kita bantu rakyat tu. Kita tak kisah tu. Rakyat tu yang penting. Okay. Aman lah tu. Assalamualaikum. Belum 7 juta lagi. Bang, maksudnya memang betul lah kita perlukan data tu kan? Di sini cakap betul. Kan saya cakap. Saya dah study benda ni. Abang-abang kalau kita nak bawa benda ni kepada pihak atasan tanpa dokumen. Tanpa ni. Tanpa data macam gini. Tak kena ketawa ke saya dengan Dato'? Ya. Yeah. Tapi ramai pencarung tak faham. Jadi data-data ni. Ni penting ni. Jadi kita dapat capture rakyat yang susah. Tak nak buat video kat situ. Sidang media. Official ni. Sekarang ni kita kena kumpulkan pencarung yang dekat lah. Maknanya dia ke Selangor KL, kalau ada Selangor KL, kita bawa dalam 30 orang. Boleh? Boleh je. Okey. Datuk dah cakap dengar, kalau dengar. 10. Bila bang nak kena diorang nak hadir? Hari Senin minggu depan. Siapa yang boleh hadir dekat sini, hadir. Ni, kali ni saya minta pengadu ataupun pencarung beri kerjasama. Bantu kami untuk bantu kamu. Betul. Kalau kamu tak boleh turun untuk menyokong tuntutan ini, bagaimana saya nak berucap nanti dalam dewan tu? Kena ucap lah ni. Ya, kena buat presentation ni. Dalam dewan je meeting. Okey, ingat minggu depan hari Senin. Siapa boleh datang? Jadi pada masa sama, kita tak boleh harap pada Dewan Negara. Macam Dato' Razali cakap tadi kan. Kita tak boleh harap pada Dewan Negara. Kita akan jumpa Aziz Rahim. Saya dah set dah dengan Aziz Rahim. Nak jumpa, minta dia. Kat mana tu? Dekat KL. Dekat KL. Dewan Parlimen. Parlimen Malaysia. Datang kat sini, Aisinan. Jadi, nampak tak? Fakta data ni, suara kita ke mana? Betul. Datuk pun dengar. Mana dapat ni? Betul ke tak? Kan dah cakap? Kita punya blueprint ni dulu. Datuk Sinaja punya pegawai khasnya. Kita ada data. Data kita bukan nama Dragon Ball. Nama manusia. Nama pencarum. Siap ada nombor pencarum sekali. Kalau tak percaya,